Okay, assalamualaikum semua. Hari ni saya nak review satu lagi electric stair climbing chair model yang kedua. Jom kita tengok. Sekarang kita tengok dia punya bahagian bateri. Ada indikator power. Power dia sama 24V 13Ah. Sekali charge penuh boleh pakai antara 500 step anak tangga. Seterusnya motor. Dia punya power 120W. Jenis motor ni carbon brush. Ini adalah dia punya tayar belakang. Material dia adalah rubber, anti-slip. Jadinya dia tak licin dan tak mudah terjatuh. Semasa naik dan turun tangga, dia boleh berhenti di antara 3 anak tangga. Dia ikut dia punya panjang dia punya track. Cara buka dia senang je. Kat belakang ada lever push, kan je ke depan. Dia ada 3 step. Ini yang biasa dan maksimum macam ni. Ini yang paling bukaan dia paling besar. Roda belakang dia besar. Saiz dia 10 inci. Hadapan ni tayar dia saiz 5 inci. Ini adalah handle yang kedua. Untuk berat badan pengguna yang lebih daripada 90 ke atas, sebaiknya perlu 2 penjaga. Satu orang di belakang, satu di hadapan. Di hadapan ni dia adalah untuk standby. Dia pegang macam ni. Benda ni boleh laras mengikut kesesuaian. Ini adalah dia punya controller digital. Dia ada speed, 3 speed. Ini adalah lampu, bawah controller ada lampu. Kalau pesakit berat yang 90 ke atas, biasa kita pakai speed yang paling tinggi. Kalau pesakit dalam 60-70 boleh pakai medium. 90 dan ke atas boleh pakai speed yang max speed lah. Naik tangga dan turun tangga. Frame dia pun sama juga, jenis alloy. Berat dia 28 kg. Untuk bahagian seat ni, lebar dia 41 cm. Dia punya seat adalah jenis plastik yang keras, boleh cuci, boleh buka. Senang. Belakang pun boleh buka. Headrest ni boleh ditinggikan. Ini paling tinggi. Sekarang cara lipat dia. Pada yang berminat bolehlah kontak saya atau walk in kat kedai kita. Kenapa beli dengan Fresco? Kita cover warranty, motor setahun, bateri controller charger 6 bulan. Spare part dengan kita mudah, senang je. Kita ada technician yang berpengalaman. Apa-apa boleh datang repair sini, nak tanya apa-apa boleh datang jumpa saya. Itu saja daripada saya. Assalamualaikum.